Kawasan ini adalah satu tanah tinggi dan di mana dipanggil The Hill, kawasan-kawasan pegunungan bukit di kawasan Ranau. Dan pada masa ini saya menghadiri satu majlis perkahwinan sahabat saya, di mana adat berdutuhan tu ID beliau, dia lelaki. Okey, di mana adat tersebut mereka cuba kekalkan di kalangan generasi yang akan datang dalam majlis perkahwinan, di mana pengantin perempuan ini akan diarak oleh, kalau orang dusun-dusun bilang dulu dipanggil Mombohizon, tapi oleh kerana moden sudah, mereka tidak perlukan yang original Mombohizon. Mereka menggunakan gadis-gadis yang gadis-gadis untuk mengiringi. Okey, acara ini sebenarnya telah diamalkan dari dulu lagi dan dihidupkan semula di kalangan generasi generasi baru. Dan perkahwinan ini memerlukan satu disiplin di mana pengantin perempuan itu akan diarak menggunakan gadis-gadis. Kalau kita lihat dalam video itu nanti, mereka memang diarak oleh gadis-gadis. Penyerahan anak, di mana penyerahan gadis kepada pihak mempelai lelaki. Kalau kita lihat, kalau kita lihat daripada segi perorakan tu, pengantin perempuan itu diarak untuk menuju ke pihak lelaki. Okey, acara belum dimulakan tetapi sebentar lagi dia akan dimulakan. Ini sudah berjalan perakan. Bukan perakan, arak. Arak, diarak wanita pengantin itu diarak ke mempelai ke depan pintu, di mana mempelai lelaki sedang menunggu di dalam. Okey. Kalau kita lihat daripada pengiring-pengiring, upacara ialah diiring oleh anak-anak gadis, gadis-gadis. Okey. Di mana penyerahan kepada mempelai lelaki diiring oleh wanita-wanita yang belum berkahwin. Okey, untuk mewakili mungkin mempelai wanita ni, pengantin perempuan ni, mereka serahkan kepada pihak lelaki. Itulah acara tradisi yang patut dikekalkan hingga kini dan generasi akan datang, supaya perkahwinan itu penuh adat dan penuh adat dan juga penuh disiplin dan penuh ada nilai-nilai budaya sesuatu bangsa, sesuatu budaya, satu suku itu harus dikekalkan. Sama juga dengan kaum-kaum seperti Cina, India, Melayu, apa ini, mereka ada satu segi ataupun kalangan bajau, kalangan orang Sulu, di mana tradisi ini perlu dipertahankan ada untuk menyelesaikan. Ini wanita pengantin laki perempuan ini akan diarak masuk ke mempelai lelaki. Kalau bagi kaum Rumus pula, mereka ada satu lagi cara tradisi sambutan dengan pengantin, disiplin upacara pengantin, dan bagi kawasan-kawasan diiringi dengan pitas lagu-lagu, ada identiti mereka sendiri. Begitu juga di Bundu, inilah upacara sambutan pengantin, tradisi bagi kaum dusun Bundu Tuhan. Okey, beginilah di mana pengantin diarak untuk masuk ke mempelai lelaki, pengantin lelaki. Okey, saya harap kamu terhibur dan juga mendapat pengetahuan tentang adat tradisi perkahwinan bagi kaum dusun Bundu Tuhan. Dan kita akan berjumpa lagi di video yang lain. Okey, terima kasih.